Tengok tonggeng kuali tu pun dah tahu. Oh, yang ni bukan biasa-biasa ni. Oh. Menu-menu yang abang ni masak tadi tak sampai seminit siap. Oh. Hujan-hujan makan kuah-kuah panas-panas ni kan. Syahdu lah. Ini udang untuk apa? Goreng untuk apa? Untuk cakotiau. Oh, ada cakotiau? Ada. Kalau pun tak goreng kerang, okay. Kami ada bagi udang lah. Seekor macam tu, tambah. Baru buka kat sini? Dekat sini baru lagi lah. Dalam sebulan lebih macam tu. Tapi sebelum ni, dah meniaga dekat depan. Dekat tepi jalan tu kan? Tepi jalan tu dah dalam 5 tahun lah. Air tangan abang ni ramai penonton saya rekomen ni. 5 tahun dah rupanya. Saya tak pernah rasa goreng apa ni. Sebelum ni belajar masak di mana bang? Masih dulu kan ada ITM tu kan? Haa. Haa, dulu abang masak, tolong mak masak ni pada sekolah lagi. Oh iya ke? Pada sekolah berapa puluh tahun dah air tangan ni? Nak masak kotiau je. Kotiau goreng? Macam ni dah berbual siap lah ni? Apa-apa ni dah bagi dah menjadi yang abang beli. Tengok tonggeng kuali tu pun dah tahu. Oh, yang ni bukan biasa-biasa ni. Mak tengah pedas kan, Mak? Tapi buat sendiri tu, Mak. Dalam tu dah ada tauge, kucai. Haa, ni kucai. Dah suruh kita tak tauge, kan? Oh. Tu udang dah goreng siap, Mak, eh? Dah goreng siap. Siap dah, kejap je bang eh. Siap je. Dia kalau Cina-Cina kata kotiau goreng kalau masak cepat tu mesti sedap. Cakotiau kan. Cakotiau goreng lah. Oh, dalam mangkuk pun eh. Memang daripada dulu niaga sampai lah memang pakai ni je. Pakai mangkuk kan. Pakai. Bang, buka setiap hari ke macam mana? Buka setiap hari. Yang hari Sabtu semua sikit pasal ada pasal malam. Sabtu cuti? Okey. Daripada pukul apa buka ni? Buka lepas sah sampai pukul 10. Selalunya dalam pukul 10.30 tu habis lah. 10.30 habis lah. Berapa kilo selalu berai bang? Selalu berniaga? Kadang-kadang 3 kilo. Kadang 3 kilo? Selang tu lah. Nasi goreng Cina berapa ringgit bang? Nasi goreng Cina 6 ringgit. 6 ringgit eh? Kota kerang? Semua 6 ringgit. Semua 6 ringgit? Oh. Kalau buat telur mata ni kita kasi ringgit lah. Ringgit lah. Okey. Eh, ni baru selesai masak. Nasi goreng Cina 6 ringgit lah eh. Oh, steamboat juga. Asyik ke. Abang dekat rumah masak tak tak? Dia masak berniaga ke? Dia masak untuk berniaga je. Untuk berniaga je. Kadang-kadang dia masak untuk rumah je lah. Haa, ni. Rasanya tak sampai 1 minit. Siap oh. 1. Haa. Abang kan? Ini kotiau kerang kan? Haa, ni kotiau kerang. Cuaca hujan, minta maaf kalau agak bising sikit. Pakai paste. Saya buat sendiri, bang. Ini mak saudara buat. Oh, mak saudara buat, eh? Oh, dia meniaga cakotiau, bang? Dia memang buat paste je. Dia cakotiau ni, patutnya dia telur tak boleh hancur. Dia sikit je. Okey. Wow.
Walaupun jual tepi jalan tapi meja bersih juga eh. Ni kuah daging memang eh. Sama juga nak minggir. 7. 7 eh. Oh celur dulu ni memang eh. Oh ini kuah daging memang eh. Oh kena dengan nama. Ya. Kalau kuah tuna lagi sedap ah. Lagi sedap. Ha ni daging dah siap potong. Oh daging dah siap potong. Sawi. Okey. Telur. Oh. Macam hujan makan kuah-kuah panas-panas ni kan. Syahdu lah. Banyak tu bulan bingit. Di waktu hujan ni kami berada di Taman Perpaduan. Minta maaf kalau bising sikit. Kami jumpa kat tepi jalan ni satu gerai abang yang legend juga. Hampir 5 tahun ke 7 tahun dia dah berniaga. Jadi antara menu yang direkomen adalah mi kuah daging. Ada daging, ada telur, ada tauge, ada sawi. Harga RM7. Kita nak cuba tengok kuah dia sangat pekat. Minta maaf tau kalau bising sikit sebab hujan. Bismillah. Oh. Syahdu bang. Syahdu. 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 Dia nak sedar lagi power tulang. Ada tulang dekat bawah. Oh, ada tulang lagi power bang. Okey. Kita ambil daging dia. Bismillah. Makan panas-panas waktu hujan. Oh, memang layan. Suapan yang ketiga. Bismillah. Sedap lah gila. Itu sebab kadang-kadang orang cakap makan tepi jalan ni lebih nikmat bro. Kebanyakan menu-menu yang abang ni masak tadi tak sampai seminit siap. Wah, itulah air tangan orang lama orang panggil. Ha. Umur apa bang? 48. Ui 48? Tapi nampak muda bang eh. Nampak muda. Okey, kita cuba mi pula. Bismillah. Rasa dia ngam, tak masin sangat. Tak isteri rasa dia. Jumpalah daging. Setengah tu mi daging, daging dia tak ada. Ha, ni ada daging dia. Tengok, kita jumpa daging dia. Bismillah. Dia rasa nak kata mi Bandung tak? Nah. Apa tak? Betul. Ha, tengah-tengah. Bismillah. Menu yang kedua kita order kotiau kerang. Tengok, buka-buka tu kena nampak kerang. Jadi kalau perasan tengok abang tu ini tak ambil 3-4 ketul, dia ambil satu genggam, dia bubuh je. Dan dalam ni abang ni bagi juga udang seketul. Order kotiau kerang dapat juga udang. Harga dia RM6. Kita cuba. Bismillah. Chinese style bang eh. Dia seakan Chinese style sikit. Nah. Ini kalau makan dengan cili potong, cili jeruk ke, lagi jadi teruk eh. Bismillah. RM6 sangat berbala. Rasa dia dah cun dah ni. Makan dia saja pun sedap. Tertimbun. Selonggok. Tauge pun banyak. Memang tak dapat digambarkan. Makan ketika hujan. Rasa dia nikmat bro. Udang. Jadi boleh minta siapa yang nak pedas, boleh order pedas. Okay, last walk. Bismillah. Sedap bro. Lokasi dia Taman Perpaduan. Buka daripada pukul lepas asar, lebih kurang 5.30 sampai 10.30 malam. Datang cuti hari Sabtu. Ini kita boleh bagi 9.8 bintang. Sangat recommend. Korang kena datang cuba. Mantap bro. Siapa yang order, abang habiskan. Boleh? Boleh, boleh. Yang order kocok goreng ke apa, yang terawal lah. Kira sekali saya punya tau. Tapi overall sedap bang, kotak kerang abang paling sedap. Mudah-mudahan penonton saya tengok yang jauh-jauh ataupun pelanggan abang yang tak tahu abang pindah, dia orang boleh datang. Nanti kita masuk YouTube, mudah-mudahan ramai tengok, ramai datang bang. Terima kasih banyak bang eh. Baik. Terima kasih. Assalamualaikum. If you're gonna be moving on solo.